1. Go! 5 left. 5 right. 100. 4. Into. 6 left. 5 right. Tightens. 70. 6 right. Long. 30. 6 left. 100. 5 left, long, 70. 6 right, long, 60. 4 left, 250. 100. 5 right, long. 6 left, 5 right. 4. Into, 5 left, 5 right, long. 6 left, tightens, 80. 5 right, 5 left, 30. 4. 4 right.